Hai, Assalamualaikum dan salam madani semua. Hari ini saya akan menceritakan mengenai penyakit TB. Ramai orang tak tahu apa itu penyakit TB. Okey, saya akan menceritakan mengenai penyakit TB itu apa ataupun pengenalan untuk penyakit TB. Okey, penyakit tuberkulosis atau dalam kurungan TB disebabkan oleh bakteria Mycobacteria tuberculosis yang boleh disebarkan melalui udara dan boleh menjangkiti sesiapa saja yang terdedah dengan kuman tersebut. Okey, untuk mendapatkan rawatan dia, segera datang ke klinik yang berhampiran dan percayalah penyakit TB boleh disembuh. Okey, bye.